Exactly. Apa benda, Syak? Orang, bang? Assalamualaikum. Mana, bang? Macam dia tengah geng, macam orang tengah bersilap pergi ke atas. Allahu Akbar. الله أكبر. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم يا الله. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Atas angin, weh. Weh, betul-betul jalan kat atas angin, weh. Weh, dia jalan atas angin, weh. بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين صدق الله العظيم. Barang siapa yang berpaling dari pengajaran Tuhan yang Maha Pemurah, yakni Al-Quran, kami adakan baginya syaitan, yakni yang menyesatkan. Maka syaitan itulah yang menjadi teman yang selalu menyertainya. Sadaqallahul Azim. Surah Az-Zukhruf ayat 36. Alright, insyaAllah malam ini kita berada di sebuah tempat ataupun di sebuah kawasan di mana lokasi ini adalah lokasi air terjun, geng. Tempat ini pernah berlaku beberapa kejadian, termasuklah kejadian orang yang meninggal akibat lemas di sini. Dan tempat ini kita pernah melihat satu entiti yang seakan-akan seperti puteri ataupun nenek kebayan kat sini. So, ini di antara salah satu tempat mistik ataupun tempat yang boleh dikatakan agak digeruni oleh penduduk-penduduk kampung di sekitar Pulau Langkawi. Dan insyaAllah malam ini kita berkolaborasi bersama dengan Mosquito. Jadi teruskan semangat korang, guys. Teruskan semangat korang. InsyaAllah mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita pada malam ini, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا معشر الجن أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ويحق الله حقه بكلماته ولو كره المجرمون ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. So guys, di sini air terjun geng. Tapi tempat ni memang gelap gila. Memang sangat gelap ni. Sebab tu orang kampung diorang agak apa? Seram untuk datang ke sini. السلام عليكم يا معشر الجن. Mari perlihatkan lagi diri kalian. Tempat wisata tempat apa? Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا رجال الغيب يا معشر الجن. Maka kalian jelaskan lagi diri kalian. Perlihatkan lagi diri kalian. Munculkan diri kalian. السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر. Tak, abang mouse baling tadi nak try bunyi ni ke ataupun bunyi lain, tapi memang bunyi ni geng. Oi, siapa tu? Sebab dia ada air ni, sebab tu dia orang duduk dekat. Oh, dia orang lemah ke apa? Lagi? Allahu Akbar, benda apa weh?
Subhanallah. Ui. Hai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasukul khaira ila Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifus su'a ila Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Azimatullah wa salamuhu alayhi wa alihi ajma'in. Hadir. Guys, untuk pengetahuan korang, di Langkawi ini memang terkenal dengan banyak sosok ataupun yang menjadi lubuk langsuir kan. Ha. Kalau orang Kedah panggil langsiak. Ha. Kedah panggil langsiak. Tapi memang Langkawi ini memang terkenal dengan langsuir kan. Siapa orang Langkawi korang boleh mengesahkan benda tu kan. Ini besarnya mat. Bahaya ni. Jangan bang, jangan belah bang. Besar tu. Jom galang kat sini. Ha? Jom galang kat sini. Saya langgar dia ke? Haa. Tak boleh buka. Lagi! Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan pam lagi, geng. Kita akan pam lagi. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah illa aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum minal jannah كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أتقولون على الله ما لا تعلمون دينها بان dengar tak? Macam gong pada bang. Ya, gong. Ini bunyi gong ni. Atas, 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 atas. Dengar, geng, macam bunyi gong. Berbunyikan lagi.
Perbunyikan lagi. Astagfirullahaladzim. Lagi. Tak tahu bang. Oh, dengar macam bunyi gelap ramai-ramai ni. Mari. Dengar bang. Bunyi gelap ramai ni. Dia macam ada satu, ada tiga yang, ataupun macam ada keramaian yang sedang berjalan je. Bunyi ramai ni. Bang, abang dengar tak suara dia seakan-akan macam tengah mandi? Ya. Bunyi orang suara tengah, bunyi suara macam orang tengah seronok mandi ke? Macam ada majlis ni sebab apa? Sebab asyik dengar bunyi gong tadi. Suruh-suruh mana tu? Lagi? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Lagi kalian. Allah Akbar, Allah Akbar. Bila kata tak mudah, bila lagi sudah sedang, macam tu ketemu, ketemu tu. Nak ketua. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Mari, Assalamualaikum. Berbunyikan lagi. Woi! أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعاً إن الله على كل شيء قدير. يا الله ما نكاو الله بني pada mana ni.
Bunyi pada mana ni weh? Apa benda tu kat atas batu tu ni? Bang, nampak bang kat atas batu tu? Tu. Nampak bang kat atas batu tu bang? Weh, ada rambut ni. Tak, sebelah tu. Air terjun, sebelah ni, sebelah kanan. Ni, sebelah kanan ni, sebelah kanan ni. Nampak tu? Nampak jari saya tunjuk tu? Aduh, laser pun tak ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Subhanallah. Subhanallah, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Munculkan lagi. Assalamualaikum. Mana bang? Tak macam di tengah. Geng. Macam orang tengah bersilap lari ke atas. Ayo geng, teruskan tap skrin geng. Sekejap kita naik atas, takut ada orang geng. Takut kadang-kadang orang bertapa bang. Ya, kita kena ada lah, kita kena tunggu kan. Takut ada orang bertapa. Aduh. Saya takut ada orang bertapa geng. Saya rasa macam selalunya macam ni orang bertapa geng. Air terjun. So spot-spot macam tu memang spot orang bertapa ni. Kat sini tadi bang. Abang. Assalamualaikum bang. Kat sini ke? Abang.
Bang, bang, sini bang. Dengar tak? Macam seorang tengah berlatih kat atas. Ada gelanggang silat ke? Geng, kepada orang Langkawi, kat sini ada gelanggang silat tak? Ada orang silap kat atas ni. Maaf tadi. Kepada orang silap kat ni, turun dengan kita tidak menonton. Tapi saya nak pasang ni. Memang ada gelanggang. Orang nak kecang orang tapa jangan pergi. Ya Allah. Pecah gayung di dalam dulang. Dulang hanyut lautan tujuh. Pecah gayung perpecahan sayang. Di suatu masa kembali teguh. Siapa kalian? Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Allah. Dengar lagi umur silat lah, wuih. Dengar, bang. Wuih.
الله أكبر. الله أكبر. Weh, tadi bukan kat atas kah? Saya nak luar diri. Allahu Akbar. Satu laluan ni kah, Man? Satu laluan ni, kah? Assalamualaikum. Jangan saya turun jap. Turun balik, geng. Turun balik. الله أكبر. حسبي الله ونعم الوكيل. يا الله jangan blur, jangan blur, tolonglah jangan blur, tolonglah jangan blur. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Takkan naik lagi bang. Geng, tapi saya nampak macam seorang. Apa nampak over orang, bang? Ha? Saya nampak seorang, bang. Tiga orang ke dua orang ni? Astaghfirullahaladzim. السلام عليكم. Dengar, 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 dengar. Kita boleh dengar pada sini, geng.
Kita boleh dengar daripada sini suara orang bersilat. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Boy! Boy! Di belakang ni. Mari. Boys. Mari. Siapa kau? Mari kau. Siapa kau? Mari! Mari kalian! Siut betul lah. Allahuakbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Siut betul lah main tepi telinga dia, woi. Allah khabar, Allah khabar, Allah khabar. Mari kau. Ush, ya Allah, ya Tuhanku. Mari tenangkan hati kalian. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah.
الحمد ولا إله إلا الله الله أكبر. Bunyi lagi. Bunyikan lagi diri kalian. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayh. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayh. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayh. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الله أكبر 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 الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. Mari munculkan lagi diri kalian. Assalamualaikum. Okay. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ويحق الله حقه وبكلماته ولو كره المجرمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد استغفر الله العظيم وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. Dengar weh. Munculkan lagi. Mari, mari. Ya Allah, ya Rabbi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أيش أبو بندو شاتو Mari. Lagi. Munculkan lagi.
استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه. Bunyi pada bawah ni bang. Astagfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وي الله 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 اللهم الله اللهم الله اللهم الله يا الله يا الله يا الله يا الله. Maka kau munculkan lagi diri kalian. Munculkan lagi. Siapa tu? Siapa tu? Macam ada duduk kat belakang batu tu. Macam yang duduk kat belakang batu tu, geng. Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah. Munculkan lagi. Siapa nampak kat belakang batu tadi, geng? السلام عليكم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا معشر الجن، mari kalian, jikalau kalian ada di sini maka kalian perlihatkan, perjelaskan, perwujudkan diri kalian. Munculkan lagi.
munculkan lagi ya Jen. Ui, makin lama makin pelik weh. السلام عليكم. استغفر الله العظيم، استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يترك السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. استغفر الله العظيم. اوه هنا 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 هنا. Dengar tak? Suara pakai kenteng jiwi. Geng, suara ni kali kedua kita dengar. Hari tu masa kita datang, masa awal tu dengar bunyi juga suara yang sama. Kali ni kita datang dengar juga bunyi yang sama ni. Apa pak? Pak 17 ke Vespa? Tak tahu. Lagu Jawa ke apa, saya tak tahu. Dengar lagi bang.
Yo, ini macam dengar bunyi kompak pun lagi. Problem. Astaghfirullahaladzim. Macam mana nampak kaki bang? Nampak bang? Nampak kaki weh. Kaki tergantung bang. Woi, subhanallah. Astaghfirullah al-Azim. Mana siap? Woi, kaki tergantung, woi. Woi, gila dah, woi. Tak tahu, bang. Gantung kat sini weh. Macam kaki dia terapung. Siapa nampak? Oi. Jom bang. Pasang dah bang. Allahu Akbar. Munculkan lagi. Macam setan. Ya. Lagi!
Astaghfirullah ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuba. Lagi kalian. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum. Mari. Mari kalian. Okay. Muncul ke lagi. Ayo. Astaghfirullahalazim. Memang betul putri. Astaghfirullahalazim ya Allah. Ya Allah. Betul-betul jalan kat atas sini weh. Ya Allah. Bang, azan dah bang. Geng, 4:30 dah guys. Allah Akbar, penat dah hari-hari. 4:30, pukul 4, pukul 5. Siapa nampak geng? Tadi. Ya Allah Akbar. Geng, kita azan dulu guys. Kita azan dulu boleh tak? Kita azan geng.
Ada bunyi nangis. Dengar. Dah azan, King. Subhanallah. Habis Allah, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أحد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والحمد لله رب العالمين. استغفر الله.